Tapi ada sebahagian tarikat yang ajar anak murid dia untuk beruzlah sampai sembahyang Jumaat pun tak boleh pergi. Boleh tinggal solat Jumaat walaupun tak musafir. Sebab apa? Sebab dia kata orang sakit tak wajib pergi sembahyang Jumaat. Jadi orang yang beruzlah hati dia sakit. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersendirian dekat Gua Hira, duduk seorang-seorang. Sebahagian daripada golongan liberal pada hari ini kritik ni riwayat ni. Sebab dia kata apa? Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengabaikan Khadijah. Pergi naik dekat gua seorang-seorang, duduk sana. Tinggal anak, tinggal bini. Hina Nabi kita sebab dia kata Nabi duduk seorang-seorang kat atas tu. Sebenarnya yang jadi isteri Nabi tu bukan kau. Yang jadi isteri Nabi tu Khadijah. Khadijah tak bising, hang diam-diam sudah. Hang jaga laki hang sudah. Khadijah bising lah Nabi pergi naik atas tu. Khadijah tak bising. Bahkan dalam riwayat ni Khadijah siap sediakan bekalan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk kat Gua Hira tu. Tiba-tiba orang hari ni pula pergi bising, Nabi duduk kat atas tu tinggal bini. Eh, suka hati dia lah. Tapi sebenarnya Nabi duduk kat atas tu tak lama pun. Kerana bekalan yang dibawa berapalah banyak sangat. Tak banyak pun, dia akan turun. Sebab itu dalam riwayat ni sendiri sebut, dia kata apa? Fayatahannasu fi wa huwa ta'abbud. Nabi beribadat di Gua Hira. Beribadat dengan cara yang ditunjukkan oleh syariat Nabi Allah Ibrahim. Al-layaliya zawatil adad. Selama beberapa malam. Zawatil adad, bilangan bilang, berbilang-bilang, maksudnya beberapa hari lah. Taklah panjang sangat, beberapa hari saja. Qabla ayyan zi'a ila ahlihi wa yatazawwadu lidhalik. Sebelum Nabi pulang bertemu dengan istrinya, wa yatazawwadu lidhalik, dan Nabi mengambil bekalan untuk duduk di sana tempoh yang hampir sama juga. Ada riwayat menyebutkan Nabi bawa susu. Jadi susu dah tentu tak boleh tahan lama. Nabi akan turun untuk ambil bekalan lagi, ya. Summa yarji'u ila Khadijah fayatazawwadu limithliha. Lepas habis bekalan tu, Nabi kembali ke Khadijah. Nabi ambil bekalan. Duduk di sana sekadar bekalan ada, habis bekalan turun jumpa Khadijah. Nak bagi tahu apa ni? Nabi bersendirian kerana zaman tu zaman rosak. Yang ni dipanggil dalam istilah syar'i dipanggil apa? Khalwah. Maksudnya duduk seorang-seorang, asingkan diri daripada orang. Uzlah. Uzlah. Uzlah ni maksudnya kita mencari kekuatan bila mana di luar tu rosak teruk sangat dah. Asingkan diri. Ini bagi orang yang dia tak mampu nak ubah persekitaran dia. Tapi kalau dia mampu, dia kena bercampur. Cuma uzlah ni tak boleh dikempen untuk semua manusia buat serentak. Kerana tidak pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi terima wahyu, Nabi kempen untuk uzlah, semua orang pergi uzlah. Tuan-tuan cuba bayangkan, satu negara kita kempen uzlah, semua tak bergerak. Perdana Menteri uzlah, Timbalan Perdana Menteri uzlah, Agung pun uzlah, semua uzlah. Semua duduk dalam gua belaka. Ha, jenuh kita. Uzlah ni hanya pilihan peribadi. Bila dia rasa dia perlukan kekuatan, dan dia pergilah asingkan diri. Tapi tak semesti asingkan diri duduk dalam gua, taklah. I'tikaf, sebahagian daripada uzlah. Qiyamul lail, sebahagian daripada mengasingkan diri seketika, cari kekuatan, zikir. Kan kita i'tikaf dalam masjid tu, duduk diam-diam zikir, tu uzlah lah tu. Okey?
Tapi ada sebahagian tarikat yang ajar anak murid dia untuk beruzlah sampai sembahyang Jumaat pun tak boleh pergi. Boleh tinggal solat Jumaat walaupun tak muzabir. Sebab apa? Sebab dia kata orang sakit tak wajib pergi sembahyang Jumaat. Jadi orang yang beruzlah hati dia sakit, tak payah pergi. Tak boleh tak pergi. Boleh untuk tinggal. Kalau macam tu tuan-tuan, saya ingat kalau saya lah, setiap minggu boleh tinggal solat Jumaat. Setiap minggu lagi sakit hati je. Saya pun bening. Okay.